Assalamualaikum. Kami daripada kumpulan 4 ingin membentangkan topik strategi campuran pemasaran. Next slide. Jadi terlebih dahulu kami akan memperkenalkan diri kami. Nama saya Siti Nur Safina binti Amran. Nombor matrik 10DPM 20F 2027. Saya Siti Asyana binti Faridi. 10DPM 20F 2007. Saya Izzatul Alisha binti Zamri, nombor matrik 10DPM 20F2039. Saya Mariana, anak perempuan Maridas, nombor matrik 10DPM 20F2062. Okay, jadi kita mula dengan pendahuluan. Introduction, pendahuluan, strategi campuran pemasaran. Pelan pasaran strategi memberi arahan kepada firma dan lebih membolehkannya untuk memahami sasaran pemasaran, pengguna analisis, produk, saluran pengedaran, harga dan promosi. So, bila kita cakap tentang strategi campuran pemasaran ni, dia lebih capai kepada tahap yang tinggi dalam dunia perniagaan. Marketing Mix Strategy 4Ps, iaitu strategi campuran pemasaran. Kami akan menjelaskan target market, pasaran sasaran, product decision, keputusan produk, pricing decision, keputusan harga, distribution decision, keputusan tempat ataupun keputusan pengedaran, pengagihan, dan promotion mix tu campuran promosi. Next slide. Target market ni, pemasaran berubah pada tahap yang lebih besar kadar berbanding sebelum ini. Pemasar mempunyai kuasa yang lebih besar daripada sebelum ini, dan pemasar yang berjaya memahami bahawa ia adalah individu pengalaman yang paling penting, dan mereka bekerja keras untuk memastikan bahawa ia adalah diselitkan ke seluruh aktiviti perniagaan mereka. So dengan adanya individu yang berpengalaman, so kita boleh capai target market, kita boleh capai pasaran sasaran dalam perniagaan. Apa pendapat? Pendapat saya, target market ni dia ada segmen kan, contoh demografik, geografik, behavior, macam tu. Contoh kalau dia ikut gender group, age, macam tu lah. Okay, pasaran sasaran ni, dia situasi di mana pelanggan berpotensi untuk membeli produk dan perkhidmatan yang kita keluarkan daripada syarikat kita. Kita pengurus, so kita keluarkan produk kita untuk target pasaran. Yang tu benda yang pertama lah yang kita kena buat. Lepas tu target market ni, dia berdasarkan dengan segmen yang Marina cakap tadi tu. Segmen demografi, psikografi, geografi dengan tingkah laku. Jadi pasaran sasaran ni dia penting untuk kita sebagai pengurus syarikat dalam melakukan atau menjalankan strategi kempen pemasaran untuk menjelaskan jenis orang ataupun jenis pelanggan yang kita akan pilih mengikut segmen-segmen yang tadi tu, yang kita explain tadi tu. So geografi ni maksudnya jual produk ataupun jual produk dan perkhidmatan di negara tertentu. Maksudnya macam kereta lah kan, kereta. Dia geografi dia luas, dia dekat setiap negara. Demografi ni dia berkenaan dengan maklumat peribadi, bakal pelanggan. So bila kita keluarkan produk, contoh kita keluarkan produk minyak wangi kan, so kita kena tahulah, kita kena tahu demografi ni dia berkenaan dengan bakal pelanggan. Bakal pelanggan tu dia umur dia berapa, status hubungan dia, jantina. So bila, kalau cakap pasal jantina ni, kategori jantina ni, so bila kita jual minyak wangi, dia ada untuk lelaki, dia ada untuk perempuan. Berdasarkan kategori yang produk yang kita keluarkan tu, berdasarkan kategori-kategori yang ada lah. Okay, psikografik ni berdasarkan dengan cara orang berfikir. Sekarang ni dia trend fashion, baju. Memang sekarang memang trend moden lah, yang fashion. Dia termasuk dengan personality ataupun cara hidup. Kalau cakap pasal kalau cakap tentang cara hidup ni, contohnya kita jual basikal, apa tu, bike exercise, kita jual benda tu sebab dia berkenaan dengan cara hidup, lifestyle. So yang last sekali, tingkah laku atau kelakuan baik. Apa yang pelanggan akan beli, apa yang pelanggan akan beli yang kita jual. Kalau contoh, kalau kita jual baju, so pelanggan tu dia ulang beli dekat kedai kita. So maknanya pelanggan tu dia dah jadi pelanggan setia kita lah kan, pelanggan setia syarikat kita. So bila pelanggan setia tu, dia akan sanggup bayar berapa je. Kalau benda tu mahal sekalipun, dia akan bayar kesanggupan pelanggan tu. Sebab tu pengurus syarikat ni dia kena jagalah pelanggan.
sebab customer is always right. Contohnya macam restoran lah. Restoran kalau mahal macam mana pun, kalau sedap dia akan bayar. Macam hotel, hotel 5 bintang. Kalau semalaman pun dalam RM2,000 pun dia akan bayar sebab dia sanggup lah orang cakap. Sebab benda tu memuaskan hati pelanggan. Okay. Ada siapa nak tambah? Kalau tak ada, next slide. Okay, market targeting strategies ataupun strategi pemasaran, strategi sasaran pemasaran. Undifferentiated marketing, pemasaran yang tidak dapat ataupun pemasaran yang tidak dibezakan. Okay, apabila syarikat yang guna undifferentiated marketing ni, dia tak memberi tumpuan, tak memberi tumpuan antara pelanggan dan antara satu sama lain. Sebab maksudnya macam strategi syarikat yang guna pemasaran ni, dia abaikan dan sistem pengedaran besar-besaran dan kempen pengiklanan yang besar digunakan. Contohnya macam MACD lah kan, MACD. Dia pemasaran yang tidak dapat dibezakan. Strategi di mana perusahaan. Pembangunan dan penciptaan produk yang akan memenuhi keperluan kebanyakan pembeli. Pemasaran yang tidak dapat dibezakan ni, dia lebih banyak untung. Kalau kita cakap tadi MACD kan. McDonald's dulu dia orang tak kenal pun. Orang tak kenal dia punya jenama kan. So untung tu tak boleh nak cakap lah, untung tu banyak sikit. Tapi sekarang ni ramai yang sebab McDonald's pun keluarkan strategi periklanan. Walaupun dia punya syarikat tu dah maju sekarang ni kan. Orang dah kenal dah, satu Malaysia dah kenal, satu negara dah kenal. Tapi dia still buat strategi periklanan tu. So dia lebih banyak untung dan memuaskan hati pelanggan. Contoh lain Coca-Cola. Coca-Cola siapa je yang tak suka Coca-Cola kan? Coca-Cola famous juga. Coca-Cola, Nokia, Shell, Adidas, Nike. So pemasaran ni dia kena memenuhi keperluan dan kehendak pengguna baru dia boleh capai untung. Okay. So differentiated tu pernah ni? Okay, differentiated dekat suara. Okay, differentiated ni dia macam perubahan daripada undifferentiated market. Maksudnya dia macam memutuskan untuk menyasarkan beberapa segmen pasaran yang berbeza, tawaran berasingan untuk setiap pasaran, setiap segmen. Contohnya dia macam kalau macam undifferentiated, dia macam tak berkembang kan. Dia hanya fokuskan, macam dia tak fikir untuk pelanggan lain, tak kira lah orang tu mampu beli ke tak mampu beli, dia tak kisah. Kalau differentiated ni, dia macam fikir juga untuk pelanggan. Macam kalau harga, dia akan macam kalau satu produk tu dia nak jual, dia fikir juga harga tu berpatutan ke dekat rakyat, dekat pelanggan-pelanggan. Boleh ke dia beli satu barang ni dengan harga macam mana-macam mana, macam tu. Macam tu lah. Okay, sambung untuk concentrated. Okay, so concentrated marketing ni adalah marketing segmentation strategy in which firm concentrate its entire effort and resources only on one or a few segments or a few segments. So concentrated marketing ni also called as niche marketing. So example, Rolex watch. So Rolex watch is one of the leading names in watch manufacture industry. So Rolex watch ni is targeting career oriented people. So like lifestyle yang high level work, lifestyle yang tinggi, macam tu. So example lain, Rolls Royce car, macam tu juga, lifestyle yang mewah, kerja yang high level, macam tu. So concentrated ni macam tu lah, dia like a few segments sahaja dia focus. So itu sahaja. So sekarang continue untuk micro marketing. Micro marketing ni adalah pendekatan kepada periklanan yang cenderung menyasarkan kumpulan yang tertentu dalam pasaran khusus. Dengan micro marketing ni, produk ataupun perkhidmatan dipasarkan terus kepada kumpulan pelanggan yang disasarkan. Contoh dia Chi Moisture, syarikat penjagaan rambut yang menawarkan produk bebas sulfur dan bebas silikon kepada lelaki dan wanita dengan rambut kerinting. Syarikat ni memfokuskan kepada demografi yang orang khusus. Syarikat menjelaskan menolak orang yang berambut lurus menggunakan next slide. Okay, product decision. Okay, keputusan produk maksudnya, produk ialah barang ataupun item. Produk boleh dimaksudkan oleh apa sahaja yang boleh ditawarkan kepada pasaran untuk perhatian,
pemerolehan, penggunaan atau penggunaan yang mungkin memenuhi keperluan atau kehendak. Perkhidmatan ialah produk yang terdiri daripada aktiviti faedah atau kepuasan, iaitu pada asasnya tidak ketara dan tidak mengakibatkan pemilikan apa-apa. Tak kisahlah perkhidmatan apa pun yang ada dekat Malaysia ni, perkhidmatan kedai telefon ke, perkhidmatan apa tu, medical service, kalau kita sakit kita pergi jumpa doktor kan. So yang tu salah satu perkhidmatan juga. Pengalaman mewakili perkara yang akan dilakukan oleh membeli produk atau perkhidmatan untuk pelanggan. Contohnya, pengalaman ni kalau kita pergi escape, kita buat cabaran-cabaran yang ada dekat situ, itu boleh jadi sebagai contoh pengalaman lah. Next slide. Okay, level of product ataupun tahap produk. Core product, actual product, augmented product. Core product ni, okay, core product ni the benefits that having or buying to use that particular product. Maksudnya kebaikan yang kita dapat kalau kita beli produk tu. Contohnya kalau kita beli telefon. Okay, apa benefits, apa kebaikan yang kita dapat kalau kita beli telefon. Telefon kan sekarang teknologi moden, memang semua guna telefon kan. So apa yang kita kita dapat kalau kita beli telefon ni? Apa yang kita, kenapa kita perlu beli telefon? Sebab untuk memudahkan komunikasi. Okay, actual product, product sebenar. The actual product includes several sets of features that we can look at to purchase the product. Contohnya, kalau kita beli phone, kita akan tengok dia punya packaging, pembungkusan yang kotak dia tu kan. Kalau kita beli telefon, kita tengok jenama dia, kita tengok dia punya quality, okay ke tak. Dia punya, apa tu orang cakap, storage, berapa semua tu. Dia punya reka bentuk tu cantik ke tak, memenuhi tak apa yang kita nak. So, itu produk tu adalah dia beberapa ciri ataupun beberapa features yang kita tengok lah kalau yang kita berminat untuk kita beli produk tu. Augmented product, additional features when the consumer purchases the item. For example, the phone shop offers a phone service during the warranty period and provide additional accessories to consumer. Contohnya, augmented product ni produk tambahan. Contoh kalau kita beli telefon, dia akan bagi aksesori, contoh headphone. Macam hari tu saya beli, saya dapat headphone, dapat satu set cawan, lepas tu dapat power bank. Tu antara augmented product lah. Lepas tu kalau macam servis, cakap pasal perkhidmatan, dia menawarkan perkhidmatan membaiki telefon. Kalau telefon kita terjatuh kan, kalau rosak kan dia boleh baiki, tapi dalam tempoh yang tempoh waranti yang dia tetapkan lah, dalam setahun macam tu selalunya. Okay, next slide. Okay, product classification, product klasifikasi produk, sorry. Okay, dia terbahagi kepada dua, produk pengguna dan produk industri. Produk pengguna, produk dan perkhidmatan untuk peribadi penggunaan. Manakala produk industri dibeli untuk pemprosesan selanjutnya atau untuk digunakan dalam menjalankan perniagaan. Next slide. Okay, types of consumer and industrial product. Jenis produk pengguna dan produk industri. Consumer product, produk pengguna dia terbahagi kepada empat. Dia ada produk, convenient product, shopping products, specialty products, unsold product. Okay, maksudnya ada produk kemudahan, produk beli belah, produk istimewa, produk yang tidak dicari. Contoh convenient product, produk kemudahan, surat khabar, barang-barang harian lah yang murah yang kita belilah untuk keperluan harian. Okay, shopping product, produk beli belah ni contohnya macam sekarang kan teknologi moden, so beli secara talian je. Guna Shopee, app Shopee, Lazada. Banyaklah apps sekarang ni. Okay, produk istimewa. Contohnya emas. Kalau emas dekat Kelantan kan murah kan? Emas dekat Kelantan murah. So ada pengguna atau pelanggan, ada pelanggan yang sanggup pergi ke Kelantan tu untuk beli emas sebab emas tu murah ataupun memenuhi keperluan kehendak dia. Keperluan kehendak pelanggan. Okay. Produk yang tidak dicari ni contohnya insurans, takaful. So sebagai pengurus syarikat ni memang kena adalah insurans untuk kita melindungi kita punya staff, kita punya syarikat kalau kena ananya ke, so kita kena macam apa, kita kena guna insurans tak apa semua. And then product industry. First, material and parts, capital goods, supplies and service. Okay. Material and parts tu bahan dan bahagian yang bermaksud barang dan masukkan produk tersebut secara langsung. Kos item ini dianggap oleh syarikat pembelian sebagai sebahagian daripada kos pembuatan. Bahan dan bahagian diasingkan lagi kepada tiga bahagian, iaitu contohnya bahan mentah, bahan pembuatan, bahagian komponen. Yang kedua, barang modal.
Barang modal ialah produk perindustrian yang membantu dalam pengeluaran atau operasi pembeli termasuk pemasangan dan peralatan aksesori, contohnya bangunan pejabat. Bekalan dan perkhidmatan, pihak yang membekalkan barangan dan perkhidmatan, contohnya perkhidmatan pembersihan, perkhidmatan apa tu? Pejabat kalau rosak ke kita panggil untuk buat perkhidmatan. Okay, next slide. Product, item, line, mix. Okay, item, product. Product, item. The specific version of a product that can be designated as a distinct offering among an organization's product. Contohnya, maksudnya versi khusus produk yang boleh ditetapkan sebagai tawaran yang berbeza antara produk sesebuah organisasi. Ia ada barisan produk, sekumpulan item produk berkait rapat barisan produk, sekumpulan berkaitan yang dijual oleh syarikat di bawah satu jenama. Contohnya, shampoo, buat rambut, gel rambut dan sebagainya. And then, produk mix, campuran produk. Semua produk yang dijual oleh sesebuah organisasi. Contoh, campuran produk antara Coca-Cola dengan Fanta, Sprite dan sebagainya. Next slide. Okay, product identity. Identity produk, personality keseluruhan produk pelanggan kerap menggunakan istilah yang sama untuk menerangkan item seperti yang mereka lakukan untuk menggambarkan individu. Contohnya packaging, pembungkusan. Ini jenis pembungkusan air minuman. Pembungkusan ni dia penting juga untuk syarikat kita sebab kalau pembungkusan tu menarik, pelanggan pun tak sanggup nak buang. Itu memang penting lah. Next. Okay, labeling. Labeling ni label. Label bahan yang digunakan tarikh luput. Branding tu jenama yang ada dekat semua yang guna dalam perniagaan lah, macam Coca-Cola, Nike, Pepsi, Google. Branding ni dia banyak. Okay. Next. Product life cycle stage, peringkat kitaran hayat produk. Bagi syarikat yang mengeluarkan produk baharu, ini adalah penting. Ia membolehkan syarikat mengambil risiko pelancaran baharu dengan lebih cekap produk memaksimumkan jualan dan keuntungan. So dekat sini dia tunjuk jualan dengan keuntungan, kerugian. dia ada introduction, growth, maturity, decline. So di keuntungan ni. Dalam bisnes memang ada untung, ada rugi. Next. Okay, introduction, pengenalan. Okay, pengenalan ni apabila produk baru mula dilancarkan, keuntungan rendah sebab tak dapat sambutan sebab dia baru mula perniagaan tu, so keuntungan dia rendah. Mengalami kerugian, dia sasaran pasaran dia, dia kena lebihkan sasaran pasaran dia, strategi untuk sasaran pasaran tu. Okay, sekejap. Growth, pertumbuhan. Pelanggan percaya bahawa produk ini akan menjadi berfaedah kepada mereka ataupun membawa manfaat kepada mereka, keuntungan akan meningkat, menjimatkan kos, pertumbuhan jualan, peringkat kitaran hayat produk. Peringkat kitaran hayat produk ni meningkat. And then, maturity, kematangan. Okay, dekat fasa ni, jualan pantas tidak kekal selama-lamanya dan mesti mereka rancangan yang berkesan. Dan decline, yang last sekali kejatuhan. Perniagaan akan berjalan perlahan, persaingan akan meningkat. Sebagai pengurus, kita kena tukar strategi harga untuk kita bangkit kita punya perniagaan tu. Dan terdapat keperluan yang lebih besar untuk memberi perhatian kepada item kita yang item yang kita jual. Next slide. Okay, that's all from me. Alicia akan sambung. Maksud pricing decision ni adalah untuk menyediakan campuran pemasaran yang memuaskan. Syarikat mesti menetapkan harga yang boleh diterima oleh pasaran sasaran. Harga ialah nilai yang dibayar untuk produk ataupun perkhidmatan di pasaran. Merupakan elemen utama dalam campuran pemasaran dan secara amnya merupakan satu-satunya pemboleh ubah yang boleh diubah dengan cepat untuk bertindak balas terhadap perubahan pasaran seperti tindakan pesaing ataupun variasi permintaan. Next slide. Setting the price. Value-based pricing. Value-based pricing in the literal sense implies basing pricing on the product benefit received by the customer instead of on the extra cost of developing the product. Sebagai contoh, contoh dia harga lukisan mungkin lebih tinggi daripada harga kanvas dan cat. Harga sebenarnya bergantung pada siapa yang lukis. Harga lukisan itu juga mencerminkan faktor seperti umur, kepentingan budaya dan yang paling penting ialah berapa banyak manfaat yang boleh diperoleh kepada pembeli.
Second, competition based pricing. Menggunakan data harga pesaing untuk produk yang serupa untuk menetapkan harga asas untuk produk mereka sendiri. Daripada memfokuskan pada kos pengeluaran ataupun nilai item, kaedah penempatan harga banyak bergantung pada data pasaran. Contohnya, syarikat banyak bergantung pada harga berasaskan pesaing dan mudah mempunyai kawalan penuh ke atas kedudukan pasaran. Pasaran yang dikumpul mengenai pesaing boleh memberi lebih banyak cerapan daripada sekadar penetapan harga. Syarikat itu juga boleh dilaksanakan dalam jenama sendiri untuk meniru hasil yang serupa. Kelemahan syarikat itu sukar untuk mengekalkan harga pada harga yang kompetitif secara tidak aktif menambahkan nilai kepada ada kehidupan pelanggan dan tidak mempunyai produk yang berkualiti. Selain itu, salah satu masalah utama ialah menjual semata-mata berdasarkan harga pesaing boleh menjejaskan produk dan menyebabkan kita kehilangan hasil. Next slide. Initial pricing strategy for a new product. Pricing skimming strategy. Pricing skimming strategy ni dia mengecas harga yang lebih tinggi untuk produk apabila ia boleh dilancarkan, memanfaatkan permintaan pasaran dan kemudian menurunkan harga atau menyesuaikan semula harga berdasarkan permintaan pada satu masa kemudian dikenali sebagai harga skimming. Contoh dia, selebriti ataupun mengeluarkan produk baharu menggunakan jenama yang terkenal. Pengguna awal sanggup membayar harga yang lebih tinggi untuk produk yang sama pada harga untuk mencerminkan nilai sebenar produk ataupun tidak. Untuk memiliki apabila permintaan tinggi pada pelancaran. Harga produk itu kemudiannya diturunkan untuk menarik lebih ramai pelanggan yang sensitif. Oleh itu, syarikat mengecas jumlah maksimum dengan menyelak bahagian atas segmen pelanggan. Penetration skimming strategy ialah strategi yang digunakan untuk menakat bahagian pasaran dengan menetapkan harga produk pada tahap di bawah pasaran untuk mendapatkan pelanggan. Setelah itu, syarikat mendapat bahagian pasaran yang besar dan mereka menyesuaikan semula harga dengan sewajarnya. Sebagai contoh, syarikat X yang merupakan pembuat sabun sekecil sehingga sederhana dan menjual sebatang sabun lavender pada harga RM10 dan syarikat Y yang mempunyai kapasiti pengeluaran yang lebih tinggi memasuki pasaran dan memulakan menjual sabun yang serupa pada harga RM5. Dan lepas tu matlamat Y adalah untuk meningkatkan persaing dekat X ni daripada perniagaan mereka kerana mereka menjual RM5. Tentu lah. Dan mereka yakin syarikat X ni tidak dapat menandingi harga mereka. Product line pricing. Whether it's a range of product or service, the pricing reflects the benefit of part of the range when pricing objectives are developed. For the whole product line, it will give the marketers the flexible in determining the price. Contohnya, mencuci kereta ataupun cucian boleh jadi RM5, basuh dan wax RM10 dan keseluruhan package RM15. Harga penetapan parisan produk jarang menggambarkan kos pembuatan produk kerana ia memberi jumlah harga yang pengguna anggap adil secara berperingkat sepanjang julat. Contoh seterusnya, jika kita membeli bar coklat ataupun krepek, kita boleh menjangkakan untuk membayar RM5 untuk satu pack. Walaupun jika kita membeli pack lebih besar, 5 kali ganda lebih besar, kita boleh menjangkakan untuk membayar kurang daripada 5 kali harga. Maksudnya lebih murah lah. Kos membuat dan mengedar pack coklat mungkin lebih jauh lebih murah. Yang mungkin memberi manfaat kepada pengilang untuk menjual secara tunggal daripada segi harga keuntungan. Next slide. Optional product pricing. Companies will attempt to increase the amount customers spend when they start to buy. Contohnya, syarikat penerbangan akan mengenakan bayaran untuk tambahan pilihan seperti menjamin tempat duduk, tingkap ataupun menempa deretan tempat duduk bersebelahan antara satu sama lain. Selain itu, syarikat penerbangan tamang murah ialah pengguna utama pendekatan ini apabila mereka mengenakan bayaran tambahan kepada kita untuk menambahkan bagasi tambahan atau ruang kaki tambahan. Captive product pricing. Where product have complement, companies will charge a premium price since the consumer has no choice. Manufacturers normally sell the main product at a low price and set high markup on the captive product.
Sebagai contoh, pengeluar pisa cukur akan akan mengenakan harga yang rendah untuk pisa cukur plastik pertama dan mendapatkan semula marginnya daripada penjual pisau yang sesuai dengan pisau cukur. Contoh yang lain ialah pengeluar percetak akan menjual percetak inkjet kepada kita pada harga yang rendah. Dalam kedai ini, inkjet company tahu bahawa apabila kita kehabisan dakwat, boleh guna kita boleh guna dan perlu membeli lebih banyak ink itulah dakwat tu. Dan ini cenderung lebih mahal. Itu saja daripada saya. Terima kasih. Next slide. Okay, distribution decision. So, as a manager or sales team, we need to decide about the place that we want to send our product. So the definition is the place where and how people purchase our product. So consumers can purchase items and services in a variety of ways, including through a web browser, a smartphone app like Vino, Lazada, Shopee. So retail location, trade show or events, marketplace channels like Amazon or Walmart, or through a sales professional. So example, luxury goods produced such as Louis Vuitton use an aggressive placement strategy in which their product are only offered at a few select wholesalers. So Louis Vuitton, we cannot buy all the places. So certain places only they offer this product. So as a manager or sales team, we should think about this, what product and also the place where we're going to distribute. So lower cost consumer items such as toothpaste and shampoo generally use a broad distribution strategy, making their products available to as many merchants as possible. So merchants is like business, trade, like that. So shampoo and toothpaste we can find in all the places, most of the grocery shops, 7-Eleven, we can find this product. So next is how to select a distribution, a place channel. First, decide if the product will perform best in a physical location, a store owned by another retailer, a website owned by another company, or a combination of these location. So first, we must decide the best physical location, like which website we want to promote our product, in which app, if in Lazada or in Shopee, like that. So think about geographic location. Geographic location is area. So if Starbucks, we can sell in places like have teenage people, like that. So if McD, most of the people will love McD. So in a main town, can sell McD. Next is make sure supply meets regional demand and consider whether your product will be available in a specific city, state, country, or perhaps the entire planet. So as a sales team, we should think of this, where our product is only for a specific city, state, country, or for all the for the entire planet. So we should think and decide also the product that we are going to sell, so that it benefits us too. Next is determine how many salesmen will require to reach objectives. This is a main point. So if we talk about distribution place, we need people to reach our objectives. So we need manpower to distribute our product. Next is, because you may be sharing shelf space or search results with a competitor or two, set goals for retail, third-party sellers. Although if our product is same as others, so we need to set a goal for our company. Might be different, although the product is same, but our goal should be different from other company. The last one is, if you want to find the best spot to reach customers and earn a profit, you must first obtain a comprehensive grasp of your target demography. To regularly generate a profit, you must leave and distribute in locations that are both appropriate for your brand and profitable. So in this case, we should not only see a profit, but also for our brand. We should target people for according to our brand and also profit. We should balance it. So, place is a major role in the distribution and flow of goods because it ensures that the product is in the right place and at the right time. Without proper product placement,
customers are likely to look elsewhere for that, for what they need or desire. So we should think a proper place to reach our products to the customer. If not, customers will find other product like that. So that's all from me. Thank you. Okay, saya akan sambungkan tentang promotion mix, iaitu campuran promosi. Yang pertama adalah advertising, iaitu pengiklanan. Pengiklanan ini adalah satu bentuk persembahan atau komunikasi berbayar yang bersifat tidak peribadi ditujukan kepada pelanggan. Tujuan dia adalah untuk mempromosikan atau memperkenalkan sesuatu produk kepada pelanggan. Kalau berkaitan dengan objektif dia pula, tujuan dia adalah untuk memberitahu pelanggan bahawa kita menjual satu produk. Lepas tu yang kedua adalah untuk memujuk pelanggan. Contohnya macam kita nak pelanggan tu beli barang tu dengan kita. Pujuk sampai dia beli barang dengan kita lah. Lepas tu yang ketiga adalah peringatan. Maknanya macam kita ingatkan dia tentang barang kita. Maksudnya macam barang kita lagi bagus daripada berbanding dengan barang apa produk lain lah macam tu. Okay, yang kedua adalah personal selling. Personal selling ni dia macam jual peribadi lah. Contohnya macam penjualan yang membolehkan komunikasi dua hala tentang idea produk ataupun perkhidmatan yang ditawarkan oleh syarikat. Personal selling ni dia tak libatkan orang tengah. Maksudnya perantaran untuk kita nak bagi barang ke macam mana macam tu lah. Dia hanya melibatkan kita sebagai macam contoh dia macam kita pergi kedai kasut, maksudnya dia antara customer dengan pekerja dalam tu, macam itulah maksudnya. Lepas tu yang ketiga adalah promosi jualan, iaitu sales promotion. Sales promotion ni dia adalah inisiatif jangka pendek yang diberikan kepada pelanggan untuk meningkatkan jualan tempoh tertentu. Contohnya satu syarikat ni dia nak tawarkan promosi dekat pelanggan 70% dalam satu jenis barang macam tu lah, satu jenis produk macam tu. Tujuan dia untuk memberikan sebagai ganjaran kepada pelanggan supaya pelanggan tu akan datang semula untuk beli barang dengan kita. Okay. Next slide please. Seterusnya adalah public relationship. Public relations maksudnya perhubungan awam. Perhubungan awam ni adalah merangkumi pelanggan, syarikat, bakal pelanggan, pemegang saham, pemegang dengan masyarakat. Ianya juga mempengaruhi cara pelanggan antara produk dan pelanggan. Public relation ni dia kan berkaitan dengan customer. Jadinya kita kena, kita sebagai syarikat kena jagalah hubungan baik dengan customer kita. Kalau kita macam cara kita punya service dengan customer tak elok, jadi macam customer tu akan tak sukalah untuk datang dekat syarikat kita untuk beli barang satu produk macam tu. Akhir sekali adalah direct marketing, iaitu pemasaran langsung. Pemasaran langsung ni adalah salah satu metode jualan yang menggunakan media pemasaran tanpa ada pihak perantara pemasaran. Sebagai contoh, dia menggunakan email, text message, fax, juga alat pemasaran langsung. Dia adalah strategi pemasaran, satu kontak langsung dengan pelanggan. Direct marketing ni juga adalah satu sistem pemasaran yang menggunakan sebagai media iklan. Seperti apa ni orang kata? Macam iklan dekat TV, dekat YouTube, dekat mana-mana je lah. Berkaitan dengan media sosial. Okay, itu je daripada saya. Sekian, terima kasih. Conclusion, marketing is changing at a greater rate than it has ever been before. Marketers have greater power than ever before because they follow these four P's of the market strategy. So successful marketers understand that it is the individual experience that matters most, and they work hard to ensure that it is infused throughout all of their activities. So by following these strategies, they can achieve their goals in the market. That's all. Thank you.